nak selamat diri kita daripada api neraka pada hari kiamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengerjakan 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas salat zuhur, maka sesungguhnya Allah mengharamkan api neraka atas dirinya. 4 rakaat sebelum salat zuhur, 4 rakaat selepas salat zuhur, Allah menyelamatkan dia daripada api neraka. Allah mengharamkan api neraka atas orang itu. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, senang untuk mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Senang dan mudah untuk mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi ramai orang yang tak nak, ramai orang yang tak nak, ramai orang yang lari daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mana boleh dapat ganjaran itu yang sangat hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Allah mengharamkan kamu ataupun Allah mengharamkan api neraka atas kamu, nak apa lagi? Tak akan masuk api neraka. Dapat satu jaminan daripada hadrah Rasulullah melalui hadrah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ramai orang pun rasa berat. Kadang-kadang orang pun rasa banyak masalah. Kehidupan dia pun susah, rumah dia susah, keluarganya semua masya Allah. Tapi bila dia, kita tengok kepada amalan dia, kerja dia, wirid dia pada hari setiap pagi dan setiap malam, tak buat apa-apa, zikirlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, la ilaha illallah al-mulkul haqqul mumin. Nak harta banyak, nak duit banyak, bacalah 100 kali la ilaha illallah al-mulkul mumin. Istiqamah saja. Berat. Nak sahaja, nak langit turunkan duit atasnya. Ini tak boleh, ini mustahil. Ini satu benda yang mustahil. Kena usaha. Usaha dengan doa juga. Bila ada doa, senang. Senang dapat harta daripada Allah. Nak Allah menyelamatkan kamu daripada api neraka 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas salat zuhur, habis. Satu jaminan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sesiapa yang kerjakan 4 rakaat sebelum salat zuhur dan 4 rakaat selepas salat zuhur, Allah mengharamkan api neraka atasnya. Masya Allah. Mudah-mudahan insya Allah kita sama-sama berazam insya Allah daripada hari esok kita tak akan tinggalkan 4 rakaat sebelum salat zuhur dan 4 rakaat selepas salat zuhur insyaallah taala. Amin, Allahumma amin. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita semua kekuatan, ini yang penting, kekuatan jismani dan rohani, taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Edisi tercantik usaha 5 tahun Yayasan Restu. Al-Quran Al-Karim, terjemahan lafziah berkata, mudah dibaca dan mudah difahami, kini di pasaran.